Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan Tan Sri Mudin Yassin adalah suspek bagi siasatan dalam projek Jana Wibawa. Sumber SPRM berkata bekas Perdana Menteri itu adalah suspek siasatan ketika beliau dipanggil memberi keterangan di Ibu Pejabat Suruhanjaya itu. Malah sumber turut memaklumkan akan memanggil bekas Menteri Keuangan Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz bagi membantu siasatan. Tambahnya, beberapa individu lain akan dipanggil bagi membantu siasatan berkenaan projek tersebut. Semalam, Muhyiddin memaklumkan SPRM memanggil beliau untuk memberi kenyataan bukan sebagai suspek dalam projek Jana Wibawa. Menurutnya, beliau memberikan kerjasama yang baik ketika memberi kenyataan dan SPRM juga menjalankan tugas mereka dengan baik. Begitupun, beliau menegaskan pasukan peguamnya sedang meneliti tindakan undang-undang terhadap beberapa tuduhan yang dikenakan terhadapnya.